Aku dah bau lah aroma jealous kau. Kau jealous kan dengan dia punya comel, dengan dia punya popular daripada kau. Eh, tolong sikit eh. Tak berkudis pun aku dengan kecantikan, kecomelan, kepopularan dia tu. Eh, bukan aku ni sama je macam dia. Eh, Siti cakap, kejujuran tu memang menyakitkan lah. Tapi penipuan tu lagi maju kan. Mengaku je dekat diri kau sendiri. Yang tak boleh ada orang lagi hebat daripada kau kat sini. Tergamak kau.